Kalau kita tengok di sini, dia ada sedikit error. Ini dia, paparan dia tu macam tak betul. Ini kerana dia tak jumpa file CSS lah. So, bila kita dah letak dalam folder Laravel ni, so CSS file tu dia tak jumpa kat mana folder CSS. So, kalau kita tengok, kita punya layout ni, iteri, ni memang ada folder dia untuk CSS, untuk font, untuk image. So, sekarang ni dia tak jumpa. So, apa yang perlu kita buat? Kita kena modify sedikit template ni dekat index lit.php ni. So, selepas hit ni, kita kena tambah base href sama dengan, and then ini nama website kita. So, website ni dia ada, boleh je copy semua ni. Okay. And then, masuk folder saya, itu Suhailan. Ini nombor matrik lah kalau pelajar. And then, nama folder kita CSW. Ini nama folder. Copy ni semua. Okay. Iteri slash tutup. And then tutup base. Right. Besar agak sikit. So, kita masukkan. Ini nak buang ya. HTTPS and then kita punya website ni. And then nama folder kita. And then nama folder. Resource view layout iteri. So nama folder bagi kedudukan template kita tu. Save. So bila kita load balik yang ni, so dia akan nampak cantik lah.